Dia nak sangat berlakon dengan Mahdi Jemurat dalam filem tu. Dia terlalu terlalu nak sangat men, uh, duduk di bawah pengarahan Mahdi Jemurat. Okey. Ha, dia memang nak sangat. Dia kata bagi watak apa pun tak apa. Okey. Wah, punya papa. Buka ini fanfare untuk orang suka-suka hati. Aku kesal. Aku kesal tidak dapat bersama kawan-kawan di dalam persaingan. Siapa yang malu? Mereka dan keluarga mereka. Kau tuduhan je? Tulen, bang. Oh, tulen je? Bukan semua, kau tengok? Tolonglah, bang. Nak kena makanlah, bang. Orang putih ke? Orang hitam ke? Orang coklat ke? Orang biru ke? Kita orang Malaysia kan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali ke rancangan Main Wayang di mana kita nak bersama dengan tetamu undangan kita pada hari ini untuk membicarakan tentang filem pilihan beliau yang menjadi uh, kegemaran beliau lah. Uh, secara ringkasnya. So tanpa membuang masa lagi kita masih lagi dengan tetamu kita yang kita pernah undang sebelum ini kita undang lagi sekali sebabnya dia punya input memang sangat-sangat bernilai dan tak ada dekat Google. Ada. Tak ada dekat Google. Google. Kau cari dekat Google memang takkan tak jumpa. ada. Ha, uh, kau carilah dekat mana pun. Tak ada. Google ke Yahoo hmm. ke memang takkan jumpa. Tak jumpa. Abang Hidi Ali Razali, selamat datang bang. Terima kasih. Pemegang taruh filem untuk Malaysia. kali ke 125. 125 dah kan? Ha? Ya. Yeah. Oh, dahsyat juga kita. Penat oh. Penat. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan, okay, masuk sebab kita shooting straight. Ya, kita straight. rakaman. Ya, betul. Ha, kita bukan live. Betul. Ha, kita straight 125 episod. Ha. So okay. ini yang ini mungkin yang uh, Tapi susunan keluar bila kita, kita tak tahulah. tak tahu lah. Ha. Okay lah. Ha. Tapi okeylah. Tapi setakat ha. ni dah 125 kali saya datang ni, okeylah. Ha, okay. Ya, masih ya. berenergi tu masih, kan? masih, masih ada. Okey, masih lagi kita nak kongsikan berkongsi mendengar perkongsian beliau lah. Ha, macam mana dengan filem-filem tempatan ni sebab kadang-kadang hmm. kita kita pernah tengok cerita tu yeah. kan cuma kadang-kadang kita terlepas pandang yeah, kita kadang, kadang kita terlupa betul. kan tentang filem ni eh, bagus ya yeah, betul menang award kadang-kadang yeah. kan hmm. box office kan uh, kita nak tengok lagi perspektif dari kacamata Hiday Ali hmm. Razali lah ha, Sebab Hiday ni dia banyak buat Research tentang filem Melayu hmm. So memang kita wajib panggil dia lah kan? hmm. ha, Memang setiap episod pun Kalau kita nak panggil dia Boleh je dia datang Boleh kan? Saya ha. sajalah resident je ha. <laughs> So kali ni bang Yes <laughs> resident So kali ni Episod kali ni Kita nak balik patah balik okay. Ke tahun 1995 okay. Kali ni saya bagi hmm. Saya bagi tajuk okay. kat abang Saya yeah. tahu abang mesti pernah tengok cerita ni Mesti ha, Tajuk dia Sayang Salma okay. Arahan Mahadi J. Murad yeah. Pada tahun 1995 Betul. Yang dilakukan oleh Azhar Sulaiman okay. Norish Karman yeah. uh, Jalaluddin Hassan yeah. Sidi Orazal okay. uh, Satu lagi Fauziah Nawi Sofia Jinn. Sofia Jinn ada juga. Cuma so. dalam cerita tu, Sofia Jinn watak dia... Nanti saya cerita kenapa Sofia ah, Jinn. Kenapa Sofia okay. Jin? Ada Kenapa Sofia Jinn? Yeah. Ada kisah dia? Ada kisah dia. Di sebalik tabir dia? Ya. Yeah. Okey. Pertama sekali bang. Okey. Sayang Salmah ni, dia tahun 1995 hmm. terbit tapi latar masa dia, dia hmm. ambil pada tahun 1950-an. Mereka, mereka hmm. nak merdeka. Maksudnya hmm. sebab watak uh, pejuang kemerdekaan, Perjuang kemerdekaan hmm. yang dibawa oleh Sidiq Oraza. Okay. Dia waktu tu dia dalam satu parti lah. Hmm. Ha, boleh sebut lah. Eh? Boleh. Ha, abang boleh. sebut boleh. Kan? Amno. UMNO. UMNO kan. Ha. Ha. <laughs> dia memang pejuang UMNO kan jelas, dalam jelas, tu kan. Jelas, jelas, jelas kan. Kena ha. ini sejarah. Ha. Bukan partisan eh. Tapi sejarah ha. yang ha. menceritakan kisah tersebut. Okey. Ha. Okey. Dalam, dalam, dalam dalam cerita tu digambarkan watak Sidi Oraza ni dia seorang pejuang yang berpa, uh, ber menggotai Abno. Ah tetapi dalam cerita tu uh, dia terlalu macam obses. Oh, yeah. sehingga membuatkan terlalu obses dengan perjuangan dia. Terlalu obses hmm. dengan pejuangan dia sehingga membuatkan dia menjadi gila. Hmm kan dalam hmm. cerita tu. Dia bukan gila tau. Oh. Dia sebenarnya kepala pada pandangan saya mm -hmm. dia tekanan tau. Oh tekanan perasaan? tekanan perasaan dia sebenarnya sebab apa dia boleh dapat tekanan sebab perasaan sebab kalau ikutkan daripada kisah, kisah, kisah tu sebut kan satu dia cuba menyambung perjalanan bapak dia Ha, ah, okey betul, betul kan bapak dia guru besar ya kan, situ, kan? Ah, dia cuba menyambung perjalanan bapak dia hmm. tapi dia tak sampai ke situ tau oh. ah, dan ah, ruang untuk dia pergi orang ah, cakap mencapai segala hasrat dan matlamat dia tu hmm. tidak berjaya jadi dia tak dapat impress daripada bapak dia yeah. lah. Ha. Uh, uh, dan bapak dia pun uh, ada clash juga dengan dia kan macam yeah. tak tak setuju tak dengan setuju dengan perjuangan dia. Ha uh, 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 betul. Ada ada perkara-perkara yang maksudnya mereka uh, saling uh, tidak ada kontradiklah dalam uh, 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 berselisih lah Masing-masing uh, ada pandangan masing-masing yeah, uh, uh, yang, uh, yeah, yang tidak betul. senada. Ya betul. Ya Okay. Hmm. Dalam cerita Sayang Salmah ni hmm. kalau kita dari bertajuk dia pun hmm. Salmah ni watak yang dimainkan oleh Norish, Norish Karman. Karman First film dia kan? First film. Yeah. Dia datang daripada Singapura, dia yeah. dapat memegang uh. uh, watak uh, Salmah. Hmm. Dalam cerita ni uh, digambarkan Salmah ini sebagai isteri kepada Azhar Sulaiman. Yeah. Adik kepada Sidi Razak dalam cerita hmm. tu. Betul. Uh, watak dia dia perempuan cabaret, hmm kan? Perempuan cabaret hmm. yang berjumpa dengan Azhar Sulaiman sewaktu Azhar Sulaiman Uh, meningkat dewasa yeah. kan Raja Azura pun hmm. ada kan Raja Azura saya tak perasan dia watak yang mana satu perempuan kebret lah oh ada ha. hmm, ah, tu kalau mungkin, tak silap saya lah mungkin kita kena tengok balik kita kena, tengok balik. trace balik, balik. Raja Azura ada ke tak tidak asalnya dalam, dalam confirm ada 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 dia ada babak dengan Azhar Suleiman okey okey dalam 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 maksud maksud tu kelab malam lah kan ah uh, lah cabaret uh, lah macam kita akan letak babak tu dekat screen sekarang ni okay, so um, macam tadi hmm. Uh, Salmah ni Dilakukan hmm. oleh Norish Karman okay. Tetapi Abang Hidi ada mention tadi yeah. Di awal conversation kita hmm. Di mana Sofia Jane hmm. uh, Ada kisah hmm. Di sebalik tabir tentang filem Sayang Salmah ni Mungkin okay. Abang boleh share Sofia Jane ni, ni Ini kalau Saya cerita nanti Saya bagi dia punya kesimpulan lah okay. Saya cerita dia dulu okay? Dia nak sangat berlakon dengan Mahadijay Murad Dalam filem tu dia terlalu terlalu nak sangat men, uh, duduk di bawah pengarahan mahdi jemurat okey ha, dia memang nak sangat dia kata bagi watak apa pun tak apa okey sebab watak Salmah tu dah bagi ke knowledge karman okey ha, jadi watak tu lah yang dia main tu ah. walaupun dia bukanlah leading dan dia, bukan leading kan? dia kawan kepada salma kawan kepada salma. Ha. tapi dia nak berlakon di bawah mahdi jemurat okey dia nak sangat dan watak uh... mahdi jemurat wujudkan watak tu untuk dia oh okey Ah ha, sebenarnya. Dan watak itu pun bagi saya satu watak yang berat Berat sebab dia dia didera ya, oleh betul. suami dia. Betul. Kan? Ah ha, betul. Dan cerita tu. Ah. Ha. Dan dia masih mempertahankan suami dia walaupun betul. dia sedang dipukul. Ya betul. Kalau kawan dia masuk campur, ha. dia tolak. Betul. Ah ha, kan? Ah. Ha. Ha, sebenarnya, maksudnya kalau pada waktu itu prime time apa soap uh -huh. tak sepatutnya dia ambil watak macam tu kan? Ah ha. ha. dia dah dia dah cemerlang dengan perempuan si dan jalan betul, betul betul, tak kan ha. dan ada beberapa filem lagi mm -hmm. kan mm -hmm. tapi kenapa dia ambil watak macam tu oh. sebab dia nak sangat pengalaman berlakon di bawah filem arahan Mahdi Murad oh, okey masa tu dan dia tak kisah pun lah dapat watak yang macam mana tak kisah asalkan pun. tapi aku dia di bawah Mahdi Jay Murad ah dia boleh tu ah. ah, okay. tetapi watak yang diberi ikan itu pun satu watak yang sangat mencabar penting penting, penting. Ah, penting. yang hmm. menggerakkan jalan cerita ya, juga betul. kan hmm. dan kalau tak silap saya, saya tengok Sayang Salmah ni, hmm. saya nampak ada kelibat uh, watak arwah bapa abang. Ya. Kan? Dalam Betul. Dalam cerita Sayang Salmah ni. Betul. Mungkin ada input-input yang pernah diceritakan oleh bapa abang yang mungkin abang boleh share dekat kita pada hari ni. Okey. Ada tak uh, belakang? Ada. Dia, dia berlakon dekat mana? Eh, Macam dia berlakon kat Muar. Shooting dibuat di Muar? Uh, di Muar. Okey. Okey. Uh, film tu? Err... Uh, arwah ayah ni dulu macam saya pernah cerita dalam episod sebelum ni kan. Uh -huh. Dia pernah berlakon dalam perempuan si dan jalang. Uh -huh. Okey. Uh, untuk saya sama ni dia pergi audition. Memang uh, eh dalam filem perempuan si dan jalang dia pergi audition. Okey. Kan? Kan? Dalam saya sama Mahdi Jemurat yang anak dia. Mahdi Jemurat request sendiri. Ya. Yeah. Kau Razali, kena berlakon. Kau berlakon dengan aku. Okey. Ah uh, so filem god. Oh, ah, yeah. Mahdi Jemurat. Tak kan? boleh tolaklah. Tak boleh tolak. Uh -huh. Pergi. Okey. Uh. Tapi dia tak panggil Razali lah. Uh, kalau arwah ayah ni dia terkenal dengan nama pentas dia Man Gagak. Man Gagak. Kan? Uh, so itu rentetan daripada drama UA yang dia yeah, belakang tu kan? Ya. Yeah. Uh, Look tujuh uh, tadi uh, tu. Ya yeah, okay. betul. Uh, so bila bila dia orang production buat casting eh. Uh -huh. kan? Eh aku nak Man Gagak. Kau pergi cari dia. Uh, uh macam tu lah bunyi Mahdi Murad. Okay. okay. Ah uh, punya, punya order kan? Uh, -huh. uh so pergilah. Okay. Ah uh, masa tu syuting di Muah. Uh -huh. Mm saya so, arwah ayah pernah cerita. Uh, dia pergi Mua tu uh, naik bas dari Syalam dari Syalam Alam okay. naik bas uh, Azhar Sulaiman datang ambil dekat stesen bas Azhar Sulaiman masa tu buat sebagai oh dia kan hero dia, eh, dia, hero. dia, hero cerita tu uh, okay. Yeah, yeah. oh dia dengan jemput dia salih kan ah, kan? ha, saleh. dia tak saleh kan ah. Uh. Uh, dia ambil arwah ayah saya di stesen bas oh. ah, uh, dulu arwah ayah dia sangat baik juga dengan Azhar Sulaiman ok, uh, okay, Azhar Sulaiman. sebab Azhar Sulaiman uh, dia pernah shooting satu drama Saya lupa tajuk dia mm -hmm. Uh, drama tu dia shoot di rumah saya. Di rumah kediaman abang sendiri. Ha, ha rumah dekat Shah Alam. dekat Shah Alam. Okey. Masa tu heroin dia Sharifah Syaira. Okey. Ha, uh, dia berpasangan lah. Berpasangan dalam arwah ayah berlakon dalam filem tu sebagai bapa dia. Oh, okey. Eh, dalam drama tu. Drama tu. Okey. Uh, sebagai bapa dia. Uh, so untuk scene dalam bilik tu dia pakai bilik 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 rumah kita oranglah. Oh, okey okey. Ah, masa tu kan dekat dekat kawasan rumah kita orang berkumpul semua jiran-jiran datang semua datanglah. Azam ah. Suleiman. Ah, masa tu dia pakai Mercedes CLQ yang tak ada bumbung tu. Oh, okey. Ah, masa tu. Okay. Ah, saya saya saya, saya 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 tak ingat saya lah. Mm -hmm. Saya tak silap saya. Ah, ya. Yeah, masa tu Azam dalam cerita Sayang Salma ni kita balik-balik kepada ah. Sayang Salma. Uh, dia watak dia Dia watak utama hmm. tetapi saya lihat watak dia mungkin sedikit bawah daripada Sidi Oraza. Dia penting tapi hmm. leading Sidi Oraza. Sidi Oraza. Tapi uh, towards uh, di pertengahan cerita, hmm. cerita dah mula fokus kepada ah, Azaz Sulaiman balik kan. Ah, ah, Azhar, Azhar. Azhar Sulaiman hmm. balik hmm. di mana dia sedang menghadapi konflik bersama isteri dia hmm. sama ada nak menjaga abang dia yang sedang tekanan jiwa ya, mungkin jiwa. Uh. So Konflik yang berlaku antara abang kasih sayang adik dengan abang dengan adik, kasih sayang suami kepada isteri macam mana hmm. abang abang nampak di di blend macam mana difficult difficult satu keputusan yang sukar untuk yeah, dibuat ya yeah, ya yeah. sebab jelah dia berkaitan dengan tanggungjawab mm tanggungjawab -hmm. kau sebagai seorang suami mm -hmm. betul mm -hmm. tanggungjawab sebagai seorang adik mm -hmm. kepada abang adik-adik eh mm -hmm. betul jadi benda tanggungjawab tu sebagai seorang anak orang anak mm -hmm. pada, tu pertimbangan tu watak tu berat lah sangat mm -hmm. uh, watak dia waktu tu, waktu tu dia muda kan ya yeah, watak dia muda. tu pada saya sakit lah mm -hmm. sakit Azhar Sleman nak bawa tu sakit tapi mm -hmm. dia deliver dengan baik lah Yeah ya yeah. walaupun dia lebih kepada modern punya approach ah, kan modern uh, approach then then huh? dia, dia bukan dia, Azhar Sleman ni bukan klasikal eh ah, yeah, uh, yeah, dia yeah. bukan klasikal punya approach mm -hmm. tapi dia deliver baik dalam Sayang Salmah mm -hmm. Sebab Sayang Salmah tu dia, klasikal tau Mm -hmm, betul. Kan? Dia dia ha. setting masa dia kan 50-an tu ya, kan. Kalau nak katakan classical punya approach pada waktu itu boleh saja ambil animosin. Ya, ya. Betul. betul. So, animosin terkenal dengan Jimmy Asmara. Ya, seke? dia terkenal ha. dengan classical uh, approach. Aha, betul. betul tak? Ah ha. uh, kan? Uh, macam Raja Azura tu satu pemilihan yang tepat. Uh -huh. Dia pun sama juga. Uh -huh. Dia boleh classical juga. Uh -huh. Kan macam Azura Sleman tidak. Hmm. Ah, uh, tapi dia boleh deliver dengan baik. Ya. Yeah. Uh, dalam dalam filem Sen Salma tu. Saya perasan dalam a uh, Sen Salma ni watak Kamal Walaupun dia, dia dia first time lakon dalam hmm. cerita tu. Wajah dia klasik. Wajah dia klasik. Hmm. Pemilihan dia tepat. Ya. Yeah. Dan cara lakonan dia tak macam dia first time dia berlakon. Saya betul, tak pasti. Betul, betul betul. Saya tak pasti sama betul. ada dia sebelum ni dia ada background teater ataupun tak hmm. ataupun dia memang dia memang purely first time berlakon ataupun sebelum tu dia pernah jadi modeling buat modeling. Saya tak Simpon pasti. lah. Okay. Of course. Uh. Singaporean film dia makan lah sekejap ya. je. Kan? Dia, cepat pick up. Cepat eh? pick up, uh. cepat pick up kan. Tu cakap. Uh, kalau pelakon-pelakon yang yang uh, berjaya membuat nama di Malaysia ni, kan, uh -huh. kalau yang datang daripada Singapura, uh -huh. memang kelas. Yes betul. Ah eh? mm -hmm. kita boleh sebutlah beberapa nama orang-orang mm -hmm. uh, dalam industri yang datang daripada Singapura, mm -hmm. uh, Datuk Ramli Sharif, mm -hmm. Datuk M Nasir, mm -hmm. Datuk Ramli MS, mm -hmm. apa lagi kalau sekarang Adi Putra ke Aaron Aziz ke kan mm -hmm. datang daripada Singapura tempat bermulanya industri itu mm -hmm. Betul. Kan makanan. Ah. Dia boleh main TNE itu dah ada. Dah sebenarnya. ada. Ah, ah kan. Cuma peluang itu perlu hadir. Peluang itu perlu ah, hadir kan. Okay. Ah itu saya nampak. Tapi dari sudut Uh, industri seni lah, uh -huh. uh, kan? Yang lain kita tak nak sentuh lah. Uh -huh. uh, kan contoh macam uh, kita ambil uh, apa dulu, kalau tak silap saya pelakon-pelakon uh, yang yang popular di Malaysia macam OG uh -huh. macam Ahmad Daud berasal dari Singapura. Yeah, yeah betul. Uh, walaupun di walaupun dia lebih Uh, maksudnya menempatkan dirinya di Malaysia. <laughs> Tapi asal kelahiran dia di Singapura. Betul betul. ada uh, OG ni pengalaman yang panjang di Bontier Road oh uh, dengan mak arwah mak ayah dia. Ya ya. Ah, tapi memang memang bagus pengalaman. Ba tu. Maksudnya orang Singapura mungkin orang Singapura yang Ah, ha, orang Singapura yang menonton telah menonton episod kali ini. Hmm. Kami sangat selut kepada anda punya betul, bakat, betul, talent, betul. Dan datanglah ke Malaysia untuk betul, mengembangkan kerajaan, bakat anda. Untuk memeriahkan lagi industri tanah <laughs> air. Dengan memberi satu naskah yang betul-betul mempunyai jiwa. Ya, betul. Ah, yang ya. hebat Betul. Macam Norish Karmanlah lah gitu. Macam Norish Karman. Yes. Ha. Saya, saya nampak dia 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 walaupun dia first time dia berlakon tapi ha. lakonan dia tu nampak matang. Matang? Matang sangat. Betul. Dan dia boleh bermain dengan nama-nama besar macam CD Uzara. Nak bermain Fauziah dengan Nawi. Uraza, Fauziah Nawawi. Ini bukan main-main tau. Ha. Jalaluddin Hasan. Ya. An. Kalau kau tak betul dia orang makan kau tau. Ha. Ah. Acting punya method. Jangan ah -ha. <laughs> main-main oh, <laughs> Kan. Kalau kan. kau kayu, ha, ah, dia habis makan kau, habis kau. Ingat <laughs> Azar Suleiman tu tak jahat ke? Ah. Kan? Dia Jahat, lah. jahat maksudnya jahat. dalam segi acting. Ah, jahat. Dia pun makan artis juga. Ah, ah. kau tak betul okey? Hmm. Kau tengok nanti. Ah. Ah, ini dia pernah dia pernah cerita, bukan dia tak pernah cerita. Okey. Ah, dalam satu temu dia saya pernah saya pernah tengok ah. kan. Ah. Kalau dia kata kalau ada pelakon-pelakon baru yang sombong, okey. Kau tengok aku makan kau. Ah. Tak boleh berdialog bang. <laughs> ah, dia titik habis. Ah. ah, dalam acting tu dia makan. Yes. Kau tak kau tak pick up kau punya line habis. Ah. Aku makan kau dekat situ aku juga. Makan kan? dekat situ ah. juga. Apa ah. ni jadi-jadi. Aku terangkan ya? lagi apa yang kau perlu buat. Ah. Dalam dalam acting. <laughs> dalam acting. <laughs> ah. Orang cakap showing not telling, ah. the show <laughs> <laughs> tu. So, ah, macam lah. So, maksudnya kalau kena makan dekat acting, ah. Nampaklah kelemahan pelakon yes. yang kena makan tu. Ha ah, nampak kelemahan. Ha ah. ah. tak kau tak alertlah. Ha ah, yeah. macam mana? Kau nak elip ke nak apa ni? Ha ah. ah, kan? Macam mana ah. respon kau? Kan. Ah. Cut. Okay. Habis. Ha <laughs> ah, habis. Tapi dia buat tak tahu je Ha ah. ah. masuklah balik. Ah. Ah, ah. Macam itulah. Ha tu itu bagus. Ha ah, itu satu orientasi yang bagus kepada pelakon baru supaya belajar dengan pelakon-pelakon senior ni. Ya. Yeah. Ah, yang mempunyai Dengan menonton balik filem-filem lama. Menonton balik filem-filem lama sebab a uh, kitalah dalam kita Macam saya cakap Seperti episod sebelum ni kan mm -hmm. Kita mendepani masa hadapan mm -hmm. Kita seringkali Ataupun sesekali Perlu menoleh ke belakang mm -hmm. Untuk kita melihat Apa yang berlaku mm -hmm. Kan Macam saya kata Benda tu sesuai sangat lah Untuk kita menonton Semula filem-filem lama Ambil mm -hmm. iktibar daripada Apa yang mereka Persembahkan mm -hmm. Macam saya kata dalam episod sebelum ni apabila menonton Lancang kuning saya dah berminat dengan Odi Lamat tu uh -huh. bukan sekadar berminat je saya pun lemas dan terbawa-bawa di dalam lontaran lakonan beliau hmm dengan acting beliau ya. yang sangat berkesan menenggelamkan saya uh -huh. kan dalam jiwa yang dilontarkan tu yang dipersembahkan tu itu sangat bagus dalam uh, saya Salmah ni kan hmm uh, bagi abang kan untuk orang yang belum pernah tengok cerita ha -ha. ni apa Faktor yang memberleihkan dia perlu dan wajib untuk menyaksikan filem ini selepas dia melihat conversation kita ni okey dia kena cari cerita ni kena cari ha. sebab filem ini meriwayatkan kisah kemerdekaan okey walaupun okay. ada fiction mm -hmm. ialah dia boleh ambil creative license yeah. semua filem ialah fiction ya fiction ha. kan? <laughs> tetapi sedikit sebanyak dia menceritakan tentang peristiwa suasana mm -hmm. pada waktu itu ya ya kan dengan gambaran uh, masyarakat di zaman itu uh, ya bukan kita nak mengambil satu contoh yang tidak baik uh -huh. kalau dia mempersembahkan cabre uh -huh. kan smoking, uh -huh. kan tetapi itulah realitinya jadi uh -huh. si filem menceritakan tentang realiti betul kan sedikit sebanyak. Itu ha. gambaran pengarah kepada zaman ha. yang dia zaman nak... itu. Ha. Zaman itu macam kita menonton filem-filem terdahannanlah. lah mm -hmm. Kan? Betul. Mm -hmm. Kan sama je latar dia. Mm -hmm. Cuma waktu itu perang perang, perang dunia. Mm -hmm. Betul tak kan? Yang ini perjuangan selepas perang. Ya, yeah, betul. Ha, untuk mencapai kemerdekaan. Mm -hmm. Dan ha. saya nampak sayang Salmah dia agak neutral. Dia yeah. dia ada mention juga pejuang-pejuang kiri. Bus yes. Tamam. Betul, Ahmad Bus Tamam. Ah betul. betul. Dia mention. Betul. Ha. Saya boleh nak cakap Sebenarnya. Ah. Yeah. Ha. Maknya dalam filem tu kepada yang tidak ke mengenal Ahmad Bustamam, mm -hmm. Dia tengok filem tu, Ahmad Bustamam siapa? Ahmad Bustamam ni. Mm -hmm. Ini nama bukan main-mainnya. Mhm. Mm pejuang kiri. Ya. Yeah. Ahmad Bustamam a uh, Buhanodin Helmi mm -hmm. antara yang kita boleh sebutlah. Yeah. Kan? Yang perlu kita teliti sebenarnya. Betul. Dan bukan dia orang pejuang kiri ni uh, uh, sebagai satu tokoh yang perlu kita pinggirkan tidak? Mm -hmm. Kan? Kita sering sebut Kita sebut hmm. je kat sini Ahmad Bustamam Burhanuddin Helmi Samsiah Fakir, Abdullah Sidi hmm. semua kan. Itu pejuang-pejuang kiri hmm. Yang nak menuntut kemerdekaan, kemerdekaan Bukan dengan cara rundingan Yes Dia menuntut kemerdekaan Dengan cara ha. Keras Berjuang Berjuang ha. Mengangkat senjata Ya, yeah, mengangkat senjata ha. Ha. Tetapi bila ada diplomasi Yang hmm. dibawa oleh Tunku hmm. Dan beberapa tokoh Dalam kalangan UMNO hmm. kan, ha. pejuang kanan lah Pejuang kanan ha. lah Ianya Orang cakap lebih rasional pada waktu itu. Yeah. Ah. yeah. Dan itulah realiti yang kita hadapi. Yeah. Dan itulah sejarahnya. Dan Macam itulah mana? rentetan sejarah yang kita terima sekarang. Yeah. Ini dia. Naratif itu. Yeah. Okay. Bagus untuk ditonton. Mm -hmm. kan? Sebab dia membawa uh, salah satunya budaya itu ada, tapi lebih kepada gambaran peristiwa uh, jerih dan perih masyarakat dahulu, pejuang-pejuang mm -hmm. dahulu ada diperlihatkan dalam Sain salma. Yes. Dan ah struggle untuk mencapai kemerdekaan untuk mencapai kesepakatan itu sendiri ha. pun di peringkat akar umbi pun yeah. suka untuk dicapai yeah. apatah lagi di peringkat yang lebih tinggi betul kan sebab kita jadi macam ni sebab kita perlu mendidik masyarakat penonton kita mm -hmm. supaya cerdik mm -hmm. dalam dalam pemilihan untuk menonton filem mm -hmm. bukan tak boleh tonton filem-filem yang lebih bersifat entertainment ha. boleh untuk yang lebih santai uh, tak ada masalah itu itu kita ada pilihan Aha. kan tak ada masalah cuma untuk kita menjadi uh, sedikit cerdik dalam kita menilai sesebuah filem yang menggambarkan uh, satu peristiwa yang tercatat dalam sejarah negara kita. Itu mm -hmm. perlu dititik beratkan. Yeah. Sebab sekarang ni kita kena ingat eh zaman sekarang ni banyak dalam kalangan generasi kini yang tidak kenal tokoh-tokoh perjuangan kemerdekaan kita. Ya. Yeah. Yeah. Uh, kalau disebut artis Korea dia kenal. Uh -huh. ada eh keluar dalam uh, ada, social ya. experiment. Uh, saya pernah yeah. tengok uh, huh? content dekat TikTok. tunjuk, gambar siapa ni? Uh. Zul Arifin. Uh. Kan tiba-tiba tunjuk gambar tak payah ambil jauh. Uh, Tun Abdul Rahman berlambat berdawi uh. Siapa ni eh uh. Huh? Uh, CEO syarikat ke uh. Come on, pelakon, lah. Pelakon Dia ni pelakon, pelakon <laughs> <dia siap> ni lah. <laughs> Come on lah Itu negarawan ku uh. Nak kita tengok Tun Abdullah punya zaman 20 hmm. tahun lepas tak lama pun. Belum cerita tungku lagi. Lagi jauh lah Lagi jauh Belum cerita Tuan Razak Belum uh. cerita Tuan Hussein Betul kan? Belum sebut Abdullah Sidi lagi Belum sebut Abdullah Sidi uh. semua. Belum sebut On Jaafar uh -huh. Betul Hil Johari uh -huh. Banyak lah Sebenarnya pejuang-pejuang kita Ini sebut Abdullah Mak Badawi 20 tahun lepas punya Pemerintahan pun hmm. kau tak kenal Nampak? Nampak ada kelompongan dekat situ Kelompongan dekat situ So filem ni satu medium yang bagus Yes Untuk memberi satu impact uh -huh. Kepada generasi kini supaya tertarik untuk men untuk mencari sejarah-sejarah tokoh-tokoh yang terdahulu yang perlu kita sebut. Saya berpandangan filem adalah medium yang paling tepat ya. dan juga paling mudah untuk meresap kepada jiwa masyarakat. Jiwa masyarakat betul. Untuk menyampaikan sesuatu message. Saya cerita eh, ni saya cerita pengalaman saya eh. Mm -hmm. Filem saya sama ni saya tonton preview tau. Preview. Ha. Di Finas Okey. dulu kelam. Okey. Sebab arwah ayah kan ah pelakon, okey. Lebatlah filem tu. Saya mm -hmm. pergi tengok. Masa tu kita 12 tahun, 95, dah jenam. Mm mhm. Saya tonton jelah. Oh. Saya kena saya tengok semua Sidi Oraza, Norish Karaman. Saya jumpa dah. Mm -hmm. Tapi masa tu kita tak ada keinginan lah untuk tangkap gambar Yalah. sebab kita pun budak lagi. Budak lagi. Tengoklah, saya tengok depan mata saya. Semua saya tengok kan. Tapi bila dah besar-besar ni menyesal, menyesal pula aku dulu tak bawa kamera kan. Eh. <laughs> <laughs> Betul tak kan? Peluang tu dah ada. Peluang dah ada. <laughs> ha. satu-satu peristiwa saya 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 tak tahu benda ni ada kaitan ke tidak tapi tapi uh, saya sangat ingat benda tu kalau saya berujuk kepada filem saya Salmah ni. Dulu uh, masa saya sekolah rendah dan sekolah menengah saya selalu pergi tengok bola tau. Okay, uh, menonton bola di Stadium Shah Alam. Okay. Saya memang ialah kita Selangor lah kan. Uh -huh. Waktu tu Selangor kan gemilang. Okay. Kan zaman kegemilangan tu merah hmm. kuning kan. Satu kali tu saya pergi tengok perlawanan Selangor dengan saya lupa tim apa tapi Selangor menang. Biasanya kalau lepas pukul 10:30 malam uh, kita nak kena tunggu bas tu untuk balik ke a uh, daripada stadium tu. Kita tak boleh mas kita tak boleh naik bas mini. Okay. Bas mini dah tak ada. Okay. Kita kena keluar ke jalan besar Federal Highway. Uh -huh. Dulu uh, kita boleh sebut sekarang Kilang Kasbo. Okay. Kilang Kasbo. Okay. Okay. Uh, dia, kan? uh -huh. dia, dia masih ada. Betul kan? Dia di masih ada. -huh. Dia ada satu stesen bas kat situ. Kita kena balik naik bas tu. Bas tu nama bas tu ke kelang. Okay. Ah, uh, tu kita kena naik daripada luar lah Daripada hmm. highway kita kena lalu jantas apa semua kan. Okay. Kita tak perlu naik bas mini lah. Bas mini dah tak ada. Masa tu, tu dah pukul 10 lebih. Dah kan? habis, kan? dah habis operasi lah. Operasi ha. dia pukul 10. Okay. Lah. Bas mini ni. So saya pun pergi sebelah dengan kawan lah. Kan. Okay. So naik bas kereta tu nak sampai ke bukan dekat dengan rumah, hmm. tapi kita perlu jalan kaki juga. Ah okay. ha, kan. Ha, naik bas tu. bas tu bas last lah. Mm -hmm. Ha itu pun naik. Masa tu ramai penyokong Selangor. Okey. Yang yang naik sekali kan. Biasanya budak-budak syaklah lah. Uh -huh. Ada satu kod tu kan ada budak ni dia menjerit kan. <coughs> bas tu dulu uh, dia boleh dia dia boleh tengok kat luar tau. Masa okay. tu bas dia dia, dia dia tak dia bukan tingkap tingkap bas mini. Uh -huh. Ha. Bas tu tak boleh buka tingkap. Kan? Tapi kita boleh still kita boleh keluar. Still keluar. Uh -huh. Satu satu momen tu Batu lalu. Lepas tu ada nampak ada dua tiga anak dara berjalan tau. Okey. Budak perempuan lah berjalan uh -huh. tepi jalan. Ada seorang brother ni lah. Kan dia kata apa? Uh, dia tengok kat luar dia jerit kan. Aku suka dia, aku cinta dia, sayang Salma. <laughs> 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 kan? Uh, kan? Uh, so itu yang aku kat ini filem filem kan. Dia quote uh. Dia kau sayang dia. Salma. kan? <laughs> <laughs> Kenapa dia cakap macam tu? Ha, kan? Itu yang menarik. Ha? <laughs> uh, ha, oh, saya sama filem. Maknya dia dia dia, dia peka. Dia tengok lah. Dia, dia, tengok, tengok cerita tu. Uh, kan? ha, uh, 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 <laughs> tak ada kata uh, <laughs> kan? Uh, tapi itu itu yang yang Maksud saya masih ingat. Dalam filem Sayang Salma ni, cara uh. untuk pikat awek waktu ha. tu ha. digunakan juga lah digunakan ha. ha bila kan saya ingat kot dia aku suka dia aku cinta dia sayang Salma saya gelak tau <laughs> semua tu kan. kan sebab berada tu duduk belakang tempat duduk belakang kan ramai kan, kan? <laughs> ha. saya gelak tu kan masa tu Okey. Okay. Uh. Okay. Okey, mungkin kita nak kesenangkan masa. Okay. Tapi input yang ni dia dia walaupun dia tak ada kaitan sangat. Tak ada kaitan pun. Sayang, tapi pengalaman saya lah. Pengalaman abang tentang ha orang yang sama-sama tengok sayang salma ya. dia quote benda tu ha, quote <laughs> dalam benda tu. kehidupan seharian dia ya. kan dia ha, tak tengok dia tak quote ha, dia, dia, dia dia tak tahu pun dia tak tahu pun ha. ha, kan okay. so terima ha. kasih sekali lagi abang okay. kerana berkongsikan pengalaman abang walaupun pengalaman itu kadang-kadang dia tak ada kena-mengena dengan filem tapi ada kena dengan film. dia ada sikitlah menarik, ha, menarik, ha, lah menarik untuk betul. kita kongsikan. Ha, lah. dia punya impact, mungkin impact filem sayang salma ni lah dalam hmm. kehidupan masyarakat yang sezaman dengan dengan Baidee okay. lah kan. Okey, mm. terima kasih Baidee sekali lagi mm. kerana sudi datang. Hari ini tak ada pilihan eh. Habislah. Tak ada habis dah. Oh, lah. oh, okay. uh, okay. nanti kita akan panggil lagi. Ya, dah dah episod 125. Uh. <laughs> Macam mana nak ada pilihan lagi dah? Uh. <laughs> Filem Melayu pun dah dah, dah habis oh, dah, lah. dah. Dah, habis kita, lah. dah, dah okay. kita cover. Uh. So terima kasih kerana sudi bersama kita pada hari ini. Kita jumpa lagi episod main wayang yang akan datang dengan tetamu kita yang seterusnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam